Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, pada hari ini saya nak tunjukkan bagaimana awak nak masukkan maklumat awak dalam Google Sheet. Google Sheet. Okay. So, awak just klik ni yang saya share dalam Google Drive saya ni. So, awak just klik kan. Ni samalah awak akan nak dapat tengok pada tarikh. Hari ini 16 Ogos. So awak klik just klik. Lepas tu awak jangan lupa yang ni tau, Open with Google Sheet. Okay, open with Google Sheet. So awak boleh tu, awak just boleh, yang ni dah sharing kat saya. Awak tu lah contohnya awak belajar di rumah jualan elektrik. Nombor kat penalan, masuk kanan. Kalau boleh awak buat tanda ni. Kalau Excel tanda sebelah enter, sebelah enter tu kat keyboard awak, sebelah kiri tu ada lamba apostrophe tu. Okay. Dalam nombor kalau bermula dengan kosong. Nombor telefon pun sama. Tekan sebelah enter tu, sebelah kiri enter. So orang yang kedua teruskan je lah. Okay. Lepas tu dah je, awak tinggalkan. Dan awak boleh close. Dah save kan. Lepas tu dia dah save tau yang ni. Dia dah, awak tu dah save. So awak just close saja. Ada, itu saja daripada saya. Terima kasih.